Kau belajar kat mana? Ke Pianggu. Kursus eh? Tak, duduk dengan Duduk dengan orang tua tu. Orang tua tu buat orang. dia ngubah-ngubah orang. Habis dia kau tak kenapa? Habis dia tak ada kesempatan nak bagi habis. Jadinya kita training tu duduk minta darah. Malah lah. Mana benar? Leceh lah nak ambil dia punya. Banyak sangat mandi nak ada mandi air masin, air tahu air masin. Katnya dia. Cakap ni dah pelik kan ni. Tak habis tu. Lagi ni tak ada sakit apa je. Lihat macam tak ada sakit apa je. Senyap je. Pangas sana bunyi sini. Tadi bunyi. Pada pangan dah okey lah. 3 kali pertama je. Cik. Kali pertama tu tak bagi habis. Ringan kan? Rasa puas. Pakai bantuan. Sempat ke kalau mak nak urut? Boleh? Boleh ke? Ha? Ada orang. Oh, 2. Ha, peganglah. Tak pernah tunggu kejap. Bagi dia pula. Diam-diam kakinya. Macam tu lah partner sendiri. Dia sikit. Isha dah biasa urut. Dia dah biasa urut. Waalaikumsalam, masuk. Dia tak macam belut. Masuk, masuk. Masa apa? Masa apa? Dia mana? Tak ada rasa. Sakit ke, panas ke, sejuk ke, tajam ke. Rasa macam mana dia? Rasa tercekik. Rasa tercekik. Okey lah. Batuk ke apa? Batuk. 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 Sama. Silap. Nak baik tak? Batuk kan. Tahan sikit. Batuk kan. Kakinya rapat. Salam. Adik semua tu. Tak pernah aku dulu jerit tu. Kakak ada lagi ke? Dia tak. Kakak dia tak jerit, dia nangis. Dia kain mata terus. Adik kuat. Buatlah siap tu bantal tu kau angkat ah. Tak ada bunyi macam Pak Nan adik. Cuma dia terangkat-terangkat. Ya. Ini yang ini sakit. Eh. Batuk kuat ni. Ya. Bengkak paru-parunya bengkak. Oh, enggak. Itu yang tonsil ni keluar. Nak keluar. Dia macam tu. Tak tahu dia. Apa di depan? Adik jangan inap. Tanam. Buat antibiotik tu buat je lah. Kau tadi demam ni. Iyalah. Dia punya kahak, dia punya batuk ni yang kahak. Bangun duduk. Duduk sana. Hadap sini, kakinya panjang. Bajunya ke belakangkan sikit. Oh, dah boleh. Tunduk kepalanya.